50 jemaah kariah Masjid Sungai Peluang di Sungai Buloh yang dimasuki babi hutan malam Selasa bergotong royong melakukan pembersihan dan proses sertu di bahagian masjid yang terjejas. Nazim Masjid Hussein Rani berkata setakat ini separuh daripada kesan dan perlu dibersihkan terlebih dahulu sebelum boleh digunakan semula. Katanya hanya bahagian dinding dan lantai sahaja dibersihkan dan disertu, manakala permaidani masjid pula akan dilupuskan serta diganti baru melalui sumbangan yang diterima daripada jemaah. Jantan ni semua. Jantan, betul. Memang jantan lah kalau yang tunggal lagi. Tengok taring dia tu. Ibu. Baru ni tuan. Habis, motor-motor. Dah pagi keluar lah masjid tu. Hehehe.